Jika dilihat pecahan utama jumlah kes hari ini, negeri Sabah terus mencatatkan jumlah kes tertinggi iaitu 451 kes bersamaan dengan 51.9%. Manakala negeri-negeri di Lembah Kelang pula merangkumi 20.3% daripada jumlah keseluruhan kes, iaitu negeri Selangor mencatatkan 159 kes. Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 15 kes dan wilayah Persekutuan Putrajaya 2 kes. Kesemua negeri-negeri ini adalah dalam Perintah Kawalan Pergerakan Bersyarat.